Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hassan Al Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Khairiwaddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berangkat ke Hanoi, Republik Sosialis of Vietnam bagi mengadakan keberangkatan negara pada 1 hingga 2 Disember 2025 atas undangan Tuan Yang Terutama Long Kong, Presiden Republik Sosialis Vietnam. Berangkat mengiringi ke bawah Duli Yang Maha Mulia ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Sebelum berangkat dari Istana Nurul Iman, doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Sri Maharaja, Datu Sri Maharaja Datu Paduka Sri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Berangkat dihinga penerbangan ke bawah Dulia Mahamulia di Rimba bagi menyembahkan selamat berangkat ke hadapan Majlis Baginda ialah Ahli-Ahli Kerabat Diraja. Juga hadir yang amat mulia Pengiran-Pengiran Cetria yang dipertua Majlis Mesyuarat Negara, Menteri-Menteri Kabinet, ahli-ahli majlis mesyuarat diraja, timbalan-timbalan menteri, pesuruh jaya polis pasukan polis di Raja Brunei dan pemerintah angkatan bersenjata di Raja Brunei. Hadir bagi mengalu-alukan keberangkatan tiba Baginda di lapangan terbang antarabangsa Noi Bai Hanoi ialah tuan yang terutama Lee Kan Hai, Chairman of the Office of the President selaku Menteri Pengiring, Vu Dai Tang, Chairman of the Hanoi People's Committee dan tuan yang terutama Nguyen Man Cong, Deputy Minister of Foreign Affairs ke bawah Duli Yang Maha Mulia kemudian melintasi barisan kawalan kehormatan statik. Gracias. juga hadir Yang Berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Erwan bin Pihin Datu Pekerjaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua dan Puan yang terutama Datin Paduka Malai Haja Halimah binti Malai Haji Yusof, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Sosialis of Vietnam. Keberangkatan negara ke bawah Duli Yang Maha Mulia ke Republik Sosialis Vietnam sebelum ini ialah pada 26 hingga 28 Mac 2019 dengan hubungan dua hala dipertingkatkan kepada perkongsian komprehensif ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizuddin Waddaulah Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menzahirkan penghargaan atas persahabatan yang mesra dan erat yang berterusan antara Negara Brunei Darussalam dan Vietnam dan kerjasama dua hala yang semakin kukuh berikutan peningkatan hubungan kepada perkongsian komprehensif Vietnam adalah rakan perdagangan yang penting dan negara Brunei Darussalam berhasrat untuk mengukuhkan kerjasama dalam sektor pertanian, makanan, aquaculture dan halal serta industri minyak dan gas. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah semasa berangkat menghadiri majlis perjumpaan bersama tuan yang terutama Tolam, General Secretary of the Communist Party of Vietnam. Dalam titah baginda mengimbas kembali perbincangan semasa lawatan tuan yang terutama ke negara Brunei Darussalam pada tahun 2020 selaku Minister of Public Security mengenai pengukuhan kerjasama keselamatan termasuk jenayah transnasional ke bawah Duli Yang Maha Mulia bertitah mengalu-alukan usaha kedua-dua pihak dalam memuktamadkan perjanjian mengenai ekstradisi jenayah transnasional dan pemindahan banduan. Berangkat mengiringi ke bawah Duli Yang Maha Mulia ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Penyeran Muda Abdul Matin. Keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia di Headquarters of the Communist Party of Vietnam dialu-alukan oleh Tuan Yang Terutama General Secretary of the Communist Party of Vietnam. Semasa majlis perjumpaan, Baginda bertitah menekankan pertukaran antara rakyat melalui tawaran biasiswa dan program-program latihan telah merapatkan hubungan antara kedua-dua negara. Pada mengakhiri tita, Baginda berkenan mengurniakan jemputan kepada tuan yang terutama untuk mengadakan lawatan ke negara Brunei Darussalam. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Putri Hajah Hafizah Sururul Bolkiah binti ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Wad Daulah. Berangkat menyertai acara 10 kilometer di Brunei Half Marathon 2025. Dianjurkan oleh Aerotex Sports Event Management dan Penerbangan di Raja Brunei, acara larian disertai lebih 930 peserta. Oh, Pelancarannya disempurnakan oleh yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Selain bertujuan memberi inspirasi kepada rakyat untuk menjalani gaya hidup sehat dan aktif, acara yang signifikan ini juga mempromosi negara sebagai destinasi sukan serantau. penyampaian hadiah kepada pemenang kategori lelaki terbuka dan kategori master lelaki disempurnakan oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Pemenang kategori lelaki terbuka dan wanita terbuka masing-masing menerima 1000 dolar dan pemenang kategori master lelaki dan master wanita masing-masing menerima 800 dolar. what an amazing achievement even at this time okay i will remember this This country is very beautiful even the bridge i enjoy and i wish to come again if it will continue on because i I want to enjoy it and it's the Rhine nice race this is not the first time to come here maybe last 2019 i was joining this race about the bridge, yeah, the, uh, the bridge, yeah, it is very nice. Uh, the most I can remember here, I had joined many uh, races here in Brunei, but when I spent more, is the, the the location. Since it's here on top of the bridge, is different crowd, different vibes. So and more competitive. So because it's contain a lot of hills also, so it's more competitive compared to other race for me. This uh, bridge of this international bridge of. Brunei. Uh, the view of the sea is very beautiful. Sementara itu, lebih 400 orang menyertai larian 3 km fun run di Brunei Half Marathon 2025. Pelancarannya disempurnakan oleh yang berhormat Datu Sri Setia, Haji Awan Nazmi Mohamad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Larian santai ini bukan sahaja menjadi platform untuk menyemarakkan semangat perpaduan, malah mengukuhkan ikatan kekeluargaan dalam kalangan masyarakat dan menggalakkan kanak-kanak menyertai acara sukan, khususnya larian. It was a really good experience. Uh, waking up in the morning is always thrilling for me. Uh, and the whole community was really nice, it was amazing. The view was absolutely amazing. It was a great experience and I'm proud of my achievement coming third in the race. Oh, it's lovely, the scenery is great and the sunrise was especially beautiful this morning. This first time here, almost I think everyone here has first time experience especially in to the So it's, again, it's a new, very new experience and it's very, it's very wonderful. Acara larian di Jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin salah satu mercu tanda negara adalah sesuatu yang unik dan menarik. Keseluruhan peserta larian bukan hanya para belia, warga emas bahkan antara yang termuda berusia 15 tahun. Uh, ini pun baru first time lokal buat event yang half marathon ataupun di Tumburong Bridge. The course uh, is quite hilly, so it's quite tough, lah. Naik dia sikit je, tapi When you run against wind, it, it blocks you. So I think that's the uh, big challenge for me. Uh, it's such an iconic event because it's the first one on, the, on this bridge, which is beautiful. So the uh, challenge it's <laughs> okay. Lah, boleh buat I think the challenge is, uh, since it's night time, you get really tired easily. Uh, mungkin first starting berlari itulah, naik bukit panjang, uh, mungkin atuh lah, dan cuaca lagi panas. Worth it lah for the first time, tapi sekarang untuk pertama kali kami lari-lari enjoy saja lah. Yeah, for next time, I think kalau ada lagi for next time, I will join lah. 200 pelajar diraikan pada Majlis Khatam Al-Quran sempena Majlis Convocation Nukra Quranik 2025. Majlis diadakan di sebuah hotel di Gadong. Hadir yang berhormat Pihin Udana Khatib Datu Paduka Sri Setia Ustaz Haji Awam Badarudin bin Pengarah Datu Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ukama, peserta merupakan pelajar dari semua cawangan nukra. Ditubuhkan bagi memperkasa pembacaan Al-Quran, pusat ini juga mengaplikasikan pembelajaran secara berperingkat dan sistematik. Pencegahan dan pengesanan awal jangkitan Human Immunodeficiency Virus, HIV, merupakan komponen penting dalam tindak balas terhadap virus tersebut. Di samping itu, akses kepada maklumat yang tepat dan kefahaman yang betul, terutama mengenai cara penularan jangkitan HIV, dapat memperkasakan seseorang itu untuk menyalahkan diri dari melakukan aktiviti-aktiviti yang berisiko tinggi. Antara pencegahan itu termasuk menghindari aktiviti-aktiviti yang boleh menyebabkan jangkitan HIV. Menteri Kesihatan menggariskan perkara itu dalam perutusan sempena sambutan Hari AIDS sedunia. Yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jafar berkata Kementerian Kesihatan komited untuk memastikan akses kepada perkhidmatan HIV yang berkualiti dan menyeluruh dengan memperkukuh Usaha mengurangkan stigma dan diskriminasi, meningkatkan kesedaran serta memastikan setiap individu yang memerlukan akan mendapat akses kepada ujian, rawatan dan penjagaan sewajarnya. Ujarnya lagi, kementerian akan sentiasa memberi sokongan kepada usaha-usaha NGO di negara ini seperti HIV Awareness Program for Peers and Youth. Happy bagi mendidik remaja dan belia dalam meningkatkan pengetahuan mengenai jangkitan penyakit seksual. Di samping itu, usaha akan terus diperkukuhkan bagi mengurangkan stigma dan diskriminasi, meningkatkan kesedaran serta memastikan setiap individu yang memerlukan akan mendapat akses kepada ujian, rawatan dan penjagaan sewajarnya. Di Negara Brunei Darussalam, sejak kes pertama dilaporkan pada tahun 1986 dan pada Disember 2024, sebanyak 537 kes HIV direkodkan dengan 110 kematian. Pada tahun 2024 sahaja, 44 kes HIV baru dicatatkan. Dengan 90% daripada kes adalah golongan lelaki dan kebanyakan mereka yang terjangkit daripada golongan muda berusia dalam lingkungan 25 hingga 30 tahun. Tema sambutan menangani cabaran mentransformasi tindak balas AIDS merupakan seruan untuk memperkukuh usaha global menamatkan AIDS dengan memastikan akses kepada perkhidmatan kesihatan berkualiti tanpa stigma atau diskriminasi bagi mereka yang dijangkiti atau berisiko. Majlis pengundian dan pemilihan bagi calon ketua kampung Lumut 3, Mukim Liang, Daerah Belait diadakan kemarin di Balai Raya, Lumut 1. Hadir yang berhormat Awang Muhammad bin Abdullah alias Lim Sui An, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Haji Amirul Hafizin bin Haji Muhammad, Pemangku Pegawai Daerah Belait calon tunggal Awang Shakri bin Jamil berusia 36 tahun. Dari jumlah 141 orang yang berdaftar untuk mengundi, sebanyak 140 undi setuju. Majlis Pengundian dan Pemilihan Calon Ketua Kampung Layong Mukim Lamunin diadakan kemarin di Dewan Kemasyarakatan Kampung Layong Daerah Tutong. Hadir yang berhormat Awang Haji Muhammad Daniel alias Tekpin bin Yaakob, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Haji Muhammad Sofian bin Haji Basri, Pemangku Pegawai Daerah Tutong selaku pengurusi majlis. Calon tunggal ialah Awang Haji Syarin bin Haji Yanam berusia 48 tahun dengan meraih 122 undi bersetuju. Sukan kejohanan tenpin bowling antara kementerian-kementerian sempena sambutan Hari Perkhidmatan Awam ke 32 berakhir dengan perlawanan beberapa kategori. Kejohanan berlangsung di pusat tenpin bowling di Syria. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Ajman bin Haji Meludin, Setiausaha Tetap Urus Tadbir Permatan Awam, jabatan Perdana Menteri. Sepuluh pasukan menyertai kejohanan dengan empat kategori dipertandingkan. Kejohanan dianjurkan bagi memperkukuh perpaduan dalam kalangan warga perkhidmatan awam dikendalikan oleh Jabatan Radio Television Brunei. Biro Eksplorasi Majlis Perundingan Kampung MPK, Kilanas, menganjurkan acara Kilanas 4x4 Baluai Offroad Challenge 2025. Pertandingan diadakan di Tanah Lapang, Jalan Ban 1, Kampung Kilanas. Dua kategori utama dipertandingkan iaitu kategori terbuka dan kategori standard. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, pemangku pegawai daerah Brunei dan Muara penganjurannya bertujuan mengkalahkan semangat kesukanan dan perpaduan dalam masyarakat.